Maju! Down! Waktu dimulai! Down! Langkah tegak! Down! Onward! Kanan! Trunk! Tegak! Trunk! Langkah! Biasa! Down! Tiap-tiap panjang! Dua kali belok kanan! Down! Melintang! Kanan maju! Tegang, kerang,
Mulai. Satu, dua, tiga, empat. Hormat. Gerak. Tegang. Gerak. Balik. Kanan. Jalan. Di tempat. Gerak. Balik. Kanan. Hentik. Gerak. Satu. Langkah ke depan. Dan. Satu. Langkah ke kanan. Dan. Lancang. Kiri. Gerak. Langkah ke kiri dan lencang kanan, gerak, tegang, gerak, bubar, jalan. Siswa Ahmad sebagai penjuru. Jangan turun, Pak. Hentik.